Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Agung titah 30 MPBN menghadap ESO. Yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Bilal Shah menitahkan semua 30 ahli parlimen daripada Barisan Nasional menghadap baginda 10.30 pagi esok 23 November 2022 di Istana Negara. Sesi menghadap ahli parlimen BN itu menyusul pertemuan baginda dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mewakili Perikatan Nasional dan Datuk Sri Anwar Ibrahim daripada Pakatan Harapan hari ini dalam menentukan bakal Perdana Menteri ke-10. Dalam penyataan dikeluarkan Datuk Pengelola Bijaya di Raja Istana Negara, Datuk Sri Ahmad Fadli Samsudin, petang ini berkata tindakan itu bagi membuat keputusan melantik Perdana Menteri yang menerima sokongan majoriti ahli Dewan Rakyat. Adalah dimaklumkan bahwa lanjutan daripada sesi menghadap Ketua-Ketua Gabungan Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional pada jam 4.30 petang ini di Istana Negara, proses seterusnya ialah sesi menghadap 30 ahli Dewan Rakyat daripada Barisan Nasional. Sesi menghadap secara individu ini dijadwalkan berlangsung pada jam 10.30 pagi esok di Istana Negara. Proses ini adalah bertujuan supaya KDYMM Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Bilal Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Bilal dapat membuat keputusan bagi melantik seorang ahli Dewan Rakyat yang pada hemat baginda mungkin mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat sebagai Perdana Menteri seperti yang diperuntukkan di bawah perkara 43 dalam kurungan 2 dalam kurungan E Perlembagaan Persekutuan. Sri Paduka Baginda menyeru dan menasihati seluruh rakyat agar bersabar dan bertenang sehingga proses pembentukan kerajaan baru dan pelantikan Perdana Menteri Malaysia ke-10 selesai, katanya dalam kenyataan itu.